你，你没来。 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'da insyaallah pada tengah hari ini kita akan meneruskan eh sambungan pengajian tafsir al-Quran surah Yusuf iaitu surah yang ke-12 kita telah baca sehingga ayat yang ke-23 kita berhenti dalam kuliah sebelumnya ayat 23 jadi kita akan menyambung pada tengah hari ini ayat yang ke-24 surah Yusuf muka surat 238. Allah berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula ar-ra'a rabbih. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم Baca ya ayat yang ke-23 Allah menceritakan kepada kita Bagaimana Nabi Yusuf AS ini Telah digoda ya oleh Perempuan Dan perempuan ini masyur dengan nama Zulaikha Ataupun Zalikha Zalikha nama dia Sama ada betul atau tidak betul Sahih atau tidak sahih nama ni kita tidak tahulah Ha. Jadi nama tu tidak penting bagi kita Cuma uh, perbuatan perempuan ini penting uh, Supaya kita dapat uh, perhatikan Dan menjadikan panduan kepada kita dalam kehidupan kita Jadi Nabi Yusuf digoda dah uh, dalam, rumah, dalam rumah perempuan Bukan rumah Yusuf ya Rumah perempuan itu uh, ha. Tuan rumah sendiri telah menggoda Yusuf salam. Uh, kita telah baca sebelum ni kemudian ayat 24 Allah sebut walaqad hammat bihi uh, sesungguhnya berkeinginan sungguh eh uh, berkeinginan sungguh perempuan itu uh, terhadap Yusuf mana untuk berzina dengan Yusuf ayah uh, berkeinginan sungguh perempuan itu inginkan dirinya itu disentuh oleh Yusuf uh, yeah. dan Allah Taala juga sebut Wahamma hamma biha Uh, dan Yusuf pun ha, tengok kita baca ini. ni dan Yusuf pun wahamma biha dan Yusuf pun uh, ada keinginan ha ya ada keinginan terhadap perempuan ini ha mana keinginan keinginan ni keinginan ni ada muncul Allah sebut muncul laula arra burha uh, sekiranya Yusuf itu tidak dapat melihat uh, ya, tidak dapat melihat ayat daripada Tuhan dia. Ha, maknanya kalau tidak tahu, tidak nampak. Ayat di sini maknanya hukum tu lah. Mana Yusuf tu nampak perbuatan berzina tu bahaya. Jadi dengan sebab bahaya, dengan sebab nampak tu lah. Yusuf tidak bahu berzina walaupun dia tu ada keinginan. Ha, ni, tidak mana tidak Yusuf tu kalau kalau Yusuf tu tidak nampak bahayanya zina. Burhan di sini maknanya uh, ayat uh, ya kesan hukum lah hukum. Hukum zina tu ya kalau berzina apa berlaku? Ya, bukan sekadar untuk berseronok semata-mata. Ha ya. Ada ha, inilah keadaan manusianya Allah Taala nak bagi tahu, eh, Kalau manusia nampak bahayanya dosa tu ya, bahayanya contohnya bahayanya tidak tutup aurat ha, contoh kan tidak tutup aurat bahaya perbuatan itu boleh menyebabkan dia tu dicampurkan ke dalam neraka jahanam nescaya mereka akan tutup aurat ha, jadi orang yang tidak menutup aurat ni jawapannya mudah ya sebab dia tak nampak Mungkin dia tahu hukum tersebut. Kalau kita tanya, Ha, apa hukum menutup orang dia kata wajib ha, tahu tahu tapi tahu tu tidak semestinya nampak ah ha, dia nak nampak nampak tu adakah nampak dengan mata kasar kita macam kita tengok pokok eh, matahari bulan bintang ke? tidak dia nampak di sini mana nampak dengan mata hati ha dia tak nampak neraka tu mana nampak sebab neraka ni kehidupan manusia eh, neraka ni di akhirat kan dunia mana ada neraka jadi walaupun diceritakan eh, masuk neraka masuk neraka eh, langgar perintah Allah masuk neraka buat larangan Allah masuk neraka mana ada neraka pun eh, jadi eh, jadi di sini nampak eh, nampak bahaya terhadap perbuatan langgar hukum Allah Subhanahu Wa Jadi Yusuf tu nampak eh? Dengan sebab dia nampak tu dia tidak berani nak berzina perempuan itu tidak nampak Zulaikha tu dia tidak dia tak nampak bahaya perlu sedarkan dia ni sebagai seorang isteri menteri ketika ini dari sudut kita kata hukum dunia ya hukum alam dah tidak patutlah seseorang perempuan yang sudah menjadi isteri kepada seseorang itu berzina dengan lelaki lain agama lain pun tidak begitu ya agama agama ini bukan sahaja dalam agama Islam ya agama lain pun tidak tidak membenarkan seseorang yang sudah menjadi isteri untuk bersama dengan lelaki lain dan dia ni sudah menjadi isteri orang Ha ni ya eh? Allah taala eh? nak bagi tahu kepada kita Beginilah keadaan manusia eh? sampai kiamatlah mereka yang langgar hukum Allah tu kenapa? Sebab mereka tidak nampak. Tak nampak bahaya perbuatan mereka. Minum arak ke, berjudi ke, tak solat. Ya. Jadi tidak solat, tidak solat tu bahaya. Perbuatan itu boleh menyebabkan dia masuk neraka jahanam oleh kerana itulah di antara ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka ni akan nampak hukum ni. Ha, ya? sebagai sebagai hamba Allah di dunia ni apa yang patut kita buat? Ha, ya? kita kena solat, kita kena puasa. Ha, itu itu ilmu lah ilmu yang diketahui. Dalam masa sama dia nampak kalau tidak solat tu jadi macam mana? Kalau tidak puasa tu jadi macam mana? Kalau tidak keluar zakat macam mana kesan dia? Ha, sebab tu apabila disuruh, contohnya disuruh bagi sesuatu perempuan ni untuk dedahkan aurat dia, dia tak dia tidak akan, dia tidak akan. Dia tidak berani. Sebab dia nampak bahaya. Kalau walaupun kata majikan dia suruh, walaupun kata ayah dia sendiri pun suruh. Suami, kadang-kadang suami pelik juga, kadang-kadang suami suruh isteri tu buka tudung. Oh, ada juga dia. Dia kata saya, dia tak akan tudung tu so, sebab suami saya. Ha, ada. Ada orang berhujan. Jadi saya sebagai seorang isteri tu kena patuh kepada suami. Ha, Kena patuh. Dia suami tak... Suami dia pun pelik juga. Dia nak tunjuk kan. <laughs> nak tunjuk kecantikan isteri dia tu kepada orang lain. Oh, bahaya kalau boleh suami seperti ini. Minta kena minta pelindung lah. Ha, ya? Minta supaya suami dapat... Dapat tu suami yang boleh memimpin kita. Ha, bukan memimpin kita untuk masuk neraka. Tidak. Ni dia dia pula yang suruh isteri dia tu ha, dedah aurat lah, tak solat lah. Ha, suruh buat tu, suruh buat ni. Ha. Jadi bagi seorang perempuan isteri yang solehah ha, dia akan nampak saya tidak akan. Saya tidak akan patuh. Suami pun tidak akan tidak akan patuh. Sebab apa? Sebab Nabi sebut dalam hadis la ta'ata fi ma'siyatillah. Tidak ada ketaatan pada perkara maksiat. Ya, tidak ada ketaatan. Mana tidak boleh taat? Kalau ayah suruh membuat sesuatu dosa ke? Tak boleh buat. Tak boleh buat. Tak boleh buat. Ta'ak tu, ta'ak tu dosa. kan? Bukan ta'ak tu dapat pahala. Ha. Jadi kalau isteri ta'ak kepada suami, dalam perkara muka, berdosa. Suami pun dosa, isteri pun dosa. Ha. Dia tidak jadi wajib dah ketika itu. Wajib tinggal. Tidak kata darhaka. Kalau dia tidak ta'ak pun, dia tidak darhaka. Dia kata darhaka ni apabila suami suruh pada perkara yang harus. Ah, ha, yang baik yang tidak bercanggah dengan syariat kalau tidak taat barulah berdosa kalau perkara muka tidak berdosa ha, nampak tak kenapa sebab isteri tu nampak saya tidak boleh buka aurat saya tak boleh macam-macam mana sekali pun tidak akan sebab ini hukum Allah Subhanahu Wa Taala kalau dilihat rambut saya ni satu urat saja satu je ha? satu urat daripada rambut saya satu helai satu urat pula satu helai daripada rambut saya ni nampak dilihat oleh orang lelaki saya akan masuk neraka jahanam jadi Ha, sebab tu dia jadi takut tu. Kenapa? Sebab dia nampak. Eh, bukan neraka tu dia lihat dengan mata kasar dia sendiri. Nampak dengan mata hati. Dia panggil basir. Ah ha, kan? Penglihatan mata hati ni lah. Sebab tu lah apabila seseorang ini uh, dia alamat dia sesak kan. Allah tutup pintu hati dia tu tidak nampak. Buta dia panggil. Buta. Ah ha, buta. Allah sebut dalam Quran. Wa man kana fi hadhi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma. Sesiapa yang buta di dunia ni, dia akan buta di hari akhirat. Jadi buta tu buta mata ke? Eh, mata dia tidak buta boleh celik. Yang dimaksudkan buta di situ maknanya mata hati dia tu dia tidak nampak hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dia buta dari sudut syar'i, dari sudut syariat. Dia tak nampak hukum Allah tu dia tidak nampak. Sebagai hamba Allah ni apa yang perlu dia buat di dunia ni? Jadi orang yang buta mata hati dia di dunia, dia akhirat nanti dia akan bangkit dalam keadaan buta Allah sebut dalam Quran. Dalam surah Taha Allah Taala cerita ya manusia ni bila eh wa yawmal qiyamati dan pada hari kiamat nanti eh, dia atu akan dibangkitkan a'ma dalam keadaan buta. Dia berkata lima hasyaratani a'ma wa qad kuntubasira. Ya Allah kenapa aku ni dibangkit dalam keadaan buta sedangkan aku di dunia dulu celik Ha kan? Okay. Sedangkan di dunia dulu aku celik. Uh, ya. Yeah. Maknanya macam mana boleh jadi buta ni? Uh, Allah Taala jawab sebab di dunia terdahulu dia buta terhadap agama Allah. Kadza kadzalika atat kaayati fanasithah wa kadzalika alyawma tunsah. Ha? Demikianlah kamu ini dibangkitkan dalam keadaan buta kenapa? Sebab di dunia terdahulu telah pun datang ayat-ayat kami. Ayat-ayat kami ni mana hukum-hukum kami di dunia terdahulu. Fanasitha, lalu kamu tidak mempedulikan sehingga kamu tidak nampak, kamu tidak tahu, kamu tidak reti, kamu tidak memahami. Wa kadzalikal demikianlah di hari akhir ini kamu oleh kerana di dunia dulu kamu buta terhadap ayat-ayat kami, terhadap hukum kami, kamu tidak nampak, kamu tidak tahu, maka di hari akhir nanti kamu dibangkitkan dalam keadaan buta. Bayangkan manusia akan dibakit dalam keadaan sebab, sebab tu dalam surah Isra itu Allah Ta'ala sebut Sesiapa buta di dunia Dia akan buta di hari akhirat Bu, Antara buta tu mana tidak nampak lah ha, Jadi tak nampak inilah yang mendorong manusia tu Hatta Allah Ta'ala cerita Yusuf sendiri pun Nabi Yusuf sendiri Kalau dia tidak nampak ni Dia akan berzina Maknanya Yusuf ni pun ada keinginan juga dia keinginan bukan jenis orang yang kadang-kadang setengah kita kata setengah manusia ni kan contoh bila dah tua sangat dah tua sangat ni eh. umur dah 70 80 tahun oh dia tak teringin baru nak menikah ni Tapi tak teringin tak ada keinginan dah mana nafsu dia sudah tidak ada dah tidak ada keinginan untuk bersama dengan perempuan uh, macam sudah mati adalah perasaan tersebut nak bersama ya, uh, dengan perempuan sebab apa sebab dia tua sangat tapi Yusuf tu tidak begitu Yusuf ni sebab tu dalam ayat sebelum ni kan kita sudah baca Yusuf ni dalam keadaan yang masih masih muda lagi dia ada tenaga dia ada kekuatan mana kalau dia nak berzina memang dia boleh berzina tapi oleh kerana dia nampak hukum Allah Subhanahu wa taala tu ketika tu dia tak berani ha macam sebab tu orangnya terlibat dengan rasuah contohkan terlibat dengan rasuah kan Ahli-ahli ha, kan, politik atau kita kata tak kira lah sesiapa, sesiapa saja boleh berlaku. Ha. Dia dia berani berani tanda tangan ni, berani terima tu kenapa? Sebab dia tak nampak. Dia tak nampak bahaya perbuatan dia itu apabila dia menerima rasuah. Nabi sebut dalam hadis ya Allah laknat. Allah laknat. Kan orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah. Ar-Rashi wal Murtashi Nabi sebut dalam hadis. Ha. Jadi walaupun sudah ada peluang kepada dia ni, ai. Ha kan? bila di berada tempat dia, ai, ai, ai ai ni ha. Kalau dia nampak dia tidak akan buat. Dia tidak akan tanda tangan. Ha kan? Begitu juga dalam semua perkara dosa, kalau manusia nampak dia tidak akan buat. Jadi nak bagi nampak ni lah Ha, nak bagi nampak ni lah, kita kena baca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dan kita kena dengar selalu. Ha, ilmu ni penting. Ha, ya? Supaya kita boleh... Ha, jadi nak nampak tu, kita kena dengar lah. Kena baca ayat Quran. Kena belajar, kena tadabur. Daripada kita tadabur, daripada kita dengar duduk dalam kuliah. Ha? Di situlah Allah buka pintu hati kita supaya kita nampak hukum dia. Sebagai hamba Allah di dunia ni, apa yang patut kita buat? Kalau tak buat, jadi macam mana? Ya, yeah. dosa akibat daripada dosa ni apa berlaku? Allah sebut dalam al-Quran, "Fanzur kaifakana aqibatul mukadzibin." Perhatikan bagaimana akibat kesan yang menimpa mereka yang melakukan dosa, yang mendustakan ayat-ayat kami. Allah suruh kita perhati. Perhati tengok. Yeah. orang yang melakukan dosa macam mana akibat dia di dunia dan juga di hari akhirat? Dunia macam mana? Akhirat macam mana? Perhati. Haa, ni ya. Ha, ya. jadi burhan di sini dengan makna Uh, itulah hukum Allah tu dia nampak kesan dia takwa atau dalam bahasa yang lain kita kata sifat ni sifat uh, sifat nampak ni Nampok uh, nampak hukum Allah Subhanahu Wa Taala ni kita kata sifat takwa uh, orang yang ada sifat takwa ni dia akan nampak kan okay. saya kena solat saya bila datang bulan Ramadan saya kena puasa tak boleh tak puasa kalau tidak puasa Allah akan azab saya saya tidak boleh berzina. Jadi dia nampak tu dah. Ha, dia nampak. Itu dia panggil sifat takwa. Kalau sifat ni tidak ada, rosak hamba Allah. Manusia akan jadi binasa di akhirat apabila sifat ni tidak ada. Jadi sifat takwa ni lah. Ha, ha, inilah makna ayat yang kita nak baca ni. jadi Allah sebut, biha dan Yusuf pun ada keinginan. Kalau dia tidak nampak. Ya, ya, tidak nampak. Ayat-ayat daripada Tuhannya. Burhan ni mana ayat-ayat daripada Tuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau kita tengokkan kan kata ni macam-macam mana sekalipun dia tidak akan berzina. Tidak akan. Hatta sampai Zulaikha nak penjarakan dia, dia tidak akan berzina. Sebab dia tahu bahaya zina ni. Ah, tak, kan? Dia tidak akan. Walaupun kalau kita kan, ah, eh, penjara ni seksa hidup ni. Biarlah berzina lah. Tak akan saya masuk penjara pula. Ah, akan kena berzina. Ni saat antara kisah yang pelik dalam, dalam dunia ni biasanya orang berzina atau masuk penjara. Ni kok tidak berzina masuk penjara. Ni kita akan baca nanti bagaimana Yusuf ni siapa masuk penjara dia? Kerana apa? Nak mempertahankan hukum Allah. Tak mahu berzina dia. Masuk penjara masuk penjara lah sampai mati. Ha ah, tengok sifat orang takwa kan Oh tu kadang-kadang kita tengok sahabat-sahabat mereka sanggup tu sampai mati tu kenapa? Nak mempertahankan. Saya tidak akan murtad. Awak nak bunuh saya bunuh. Ha. saya tidak akan buka tudung. Saya tidak akan, saya tidak akan dedah aurat Awak nak bunuh saya bunuh. Saya nak mati dalam ni, dalam hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, hal ni ni kadang-kadang kita sedih ni dalam keadaan tidak ada orang paksa kita buka aurat. Dedah tak aurat. Tak ada siapa-siapa paksa. Saya orang beriman dalam keadaan orang paksa dia saya tidak akan. Tidak akan kecuali dipaksa sungguh dengan kasar tu lain cerita lah. Tapi atas dasar peribadi dia, keinginan dia tidak akan. Saya tidak. Kalau dia buka pun, kalau jahat orang jahat buka pun Dia tidak akan redha Dia tidak akan redha dengan perbuatan tersebut Haa ni sifat orang beriman Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan kita akan dapat tahu daripada Quran ni Cerita-cerita Allah datangkan Kisah-kisah bagaimana Ahli-ahli ya, syurga ni mereka sanggup mati Nak mempertahankan hukumnya Mempertahankan akidah ya, Mempertahankan hukum Allah subhanahu wa ta'ala Macam Nabi Yusuf ni sanggup Susuh dalam penjara Nak mempertahankan hukum Allah subhanahu wa ta'ala Panduan kita... Gitulah... Supaya kita ni... Dalam mempertahankan hukum Allah... Ke atas diri kita... Keluarga kita... Biar susah pun tak apa... Saya tidak jadi kaya pun tak apa... Asal tidak rasuah... Asal tidak rasuah... Biar miskin pun tak apa... Saya rela miskin... Daripada saya jadi kaya raya... Ada segala-galanya... Tapi dengan cara ni... Memakan duit haram... Jadi mananya kita nak... Kaya dengan cara haram... Atau susah ataupun kita dalam keadaan susah tapi kita mempertahankan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak curi. Tak curi. Biar saja hijau, penak, gaji RM30 sehari pun tak apa. Daripada saya duduk berzina, gaji beratus-ratus. Ah, kan? Kalau setengah-setengah orang berzina ni, pelacu ni lah pelacu kita katakan. Ah, oh, kalau pelacu ni jenis first class lah. Saya tidak tahulah tu, tu. <laughs> Boleh jadi ni satu malam tu ha mencecah 500 600 satu malam. Ha ah, kan. Okay. VIP, ah, kan dia dia ada VIP tu kan. Laca VIP kelas kelas VIP. Tu boleh jadi 2000 3000 satu malam. 10 hari dah 30000 dah. Ah contoh kita kata. Tak, apa tidak kaya pun. Ha kan? Okay. Tidak jadi kaya seperti tak apa. Ah, ha? ha, ya? dengan cara yang haram seperti itu. As biar susah. Ah ha, mana biar susah. Ha? tapi kita dapat jaga hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab kalau kaya pun tak berkat. Nah, ya. Duit banyak pun tidak berkat. Asal yang kita nak adalah keberkatan. Ya, keberkatan itu diperolehi apabila kita jaga hukum Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, la 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Ya, sekiranya penduduk di sesebuah tempat itu beriman kepada Allah dan bertakwa, Allah sebut, dia beriman kepada Allah, dia bertakwa. Bertakwa ni di maknanya dia jaga hukum Allah dalam kehidupan dia. Apa berlaku La 'alaihim barakat', pasti kami akan bukakan ke atas mereka. Allah buka. Dalam ayat tu mana Allah Taala buka. Ha, 'alaihim barakat'. Maknanya pintu berkat tu tuan dia tertutup. Kalau Allah Taala tidak buka dia tidak akan dapat berkat. Bila buka tu barulah berkat tu dapat. Kami akan bukakan ke atas mereka ini keberkatan langit dan juga bumi. Mana Allah Taala akan berikan keberkatan? Eh, Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan keberkatan. Turunkan keberkatan daripada langit dan Allah keluarkan keberkatan daripada bumi. Keberkatan tu apa? Mana kebaikan? Berkat-berkat ni baik kita kena faham. Kadang-kadang ni orang manusia ni dia tidak faham. Ha, dia, dia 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 tak faham, dia tak nampak. Berkat dia tak faham, berkat-berkat tu apa dia? Dia berkat ni kebaikan tu sebenarnya. Eh? Dan kebaikan ni Allah hanya bagi kepada orang beriman dan bertakwa sahaja. Dan nikmat yang dimiliki oleh kita tu tidak berkat. Nikmat mana nikmat tu perkara lain, berkat tu perkara lain. Bukan nikmat tu keberkatan. Ada orang yang Allah bagi nikmat kepada dia banyak. Ya, Allah bagi banyak nikmat kepada dia. Nikmat harta, nikmat duit, nikmat pakat, nikmat kedudukan. Tapi Allah tidak bagi berkat. Jadi duit yang ada contohnya kita kata duit. Duit ni satu nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah tidak bagi keberkatan. Allah hanya bagi duit. Buktinya kepada orang kafir. Orang kafir ni memang Allah tak nak bagi duit, tapi berkat Allah tak nak tidak bagi. Jadi duit yang ada pada dia itu tidak memberi kebaikan. Ha, mana kebaikan itu perkara lain. Ha, ya, kebaikan ini diperoleh apabila orang itu beramal, beriman dan beramal soleh, baru dia akan dapat berkat baru dia akan dapat keberkatan kebaikan jadi kalau kita ada duit banyak sekalipun kalau tidak berkat tu eh duit itu tidak akan memberi kebaikan kepada kita di dunia ni dan juga di hari akhirat hanya duit semata-mata memang banyak tapi tidak ada kebaikan tidak boleh memberi pahala kepada dia di hari akhirat nanti tidak boleh membantu dia bahkan menyusahkan dia pula di hari akhirat nanti kerana diperhitungkan oleh Allah Taala satu-satu ah oh, okey ha, begitu juga dalam semua perkara ha, eh Ha, kita kata contoh anak. Anak, eh. anak lama. Ya, Puluh-puluh orang anak dia. Tapi Allah bagi anak saja. Orang kafir pun ada anak tu lah. <guluhkan> anak kan. Berkat Allah SWT tidak bagi. Ha. Tapi kalau anak tu Allah berkati, anak yang Allah bagi pada seseorang itu akan memberi kebaikan kepada dia. Kalau dok ramah saja, menyusahkan dia pun ada. Sepuluh orang. Ini judi, ini minarok, ni apa ah, panggil pencuri hak ah, ni perampok hak ah, ni rasuah anak dia belaka semua contoh kita kata tak ada kebaikan dia sendiri pun tidak boleh kebaikan daripada anak dia sebab tidak tidak berkat jadi berkat tu tidak perlu banyak ha, kenapa faham berkat tu tidak perlu kalau sikit pun bila Allah bagi keberkatan yang sikit tu tuan-tuan sekalian memberi kebaikan kepada dia ha, ya? gaji dia tidak besar sikit ya gaji dia tapi berkat ha, berkat bila Allah beri keberkatan Walaupun sikit Jumlah nikmat tu sikit tapi berkat tu banyak. Jadi kebaikan yang dia dapat daripada daripada kita kata gaji dia tu banyak sangat kebaikan. Ah, keadaan anak dia tu seorang ajah. Ya? kan, anak dia tu seorang ajah. Ya? tapi yang seorang ni oh kan. Okay. Dialah hafiz Quran, dialah ulama, dialah tok guru, dialah pejuang Islam, dialah mati oh ah, macam macam lagi. Atas dia seorang tu. Orang lain ramai anak tapi tak berguna untuk dia. Akhirat. Kalau sebut kita berkat ni mana? Untuk dunia akhirat. Kalau tidak jadi macam orang kafir, nikmat yang Allah bagi tu seperti mana Allah bagi pada orang kafir. Tidak ada keberkatan. Ah, ha. Jadi keberkatan ini diperolehi kepada orang takwa sahaja. Orang tidak takwa dia tidak berkat. Memang-memang duit dia banyak, dapat banyak tu eh? Kan? Tapi bila dia langgar perintah Allah Subhanahu SWT, tidak ada keberkatan. Ke ah, harta dia tu Allah sebut dalam Quran kan contohnya ah, jadi menyusahkan dia. Ya. Yaumayuhma alaiha fi nar jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum hada makanas-tum li anfusikum. Ah dia hari yang akan dibakar harta-harta manusia dalam neraka jahannam. Kemudian akan digosok dengan harta yang sudah dibakar itu ah, di muka mereka. Ha? di dada di ni lambung-lambung mereka dan di belakang mereka. Ha nampak je. Harta yang dia tak keluarkan zakat ke contohnya atau dia keluar zakat tapi duit dia tu haram. Ha kata jadi juga tu benar? Sebab dia dapat daripada sumber haram. Ana bila dia keluar zakat tu sebenarnya zakat dia tidak pakai apa-apa. Sebab Nabi sebut dalam hadis Allah Taala tidak akan terima sesuatu daripada benda kotor. Mana tak ada kebaikan. Mak duit tu banyak tu lah. Tapi semua perkara yang dia buat tu tidak ada kebaikan. Dia belanja orang tak boleh pahala. Dia sedekah. Ah ha, kalau dia sedekah pula kan contoh dia sedekah dia bagi sumbangan. Kalau dia ni kalau dia ni sedekah dia dosa besar pula. Contohnya duit dia rasuah kan? duit rasuah. Duit rasuah ni ah sebab tu bila kita terlibat dengan perkara haram kan. Ah, dia akan jadi semua jadi buruk semua. Contoh je kita kita katakan duit duit kita, kita, kita curi lah tak kira lah curi kau rasuah ke apa semua dengan caranya haram. Duit ni tu senang kita sendiri tak boleh makan. Kalau makan juga haram. Nabi kata setiap harta yang tumbuh dari daging yang tumbuh daripada harta haram fannaru aula bih. Nerakalah yang layak untuk daging tersebut. Ha kan? Ha, jadi kalau dia niat sedekah dosa besar dia. Ah ha. Kan? ha kan? Kalau dia niat sedekah, tak boleh. Tak boleh niat sedekah. Mana duit tadi kena buat apa duit tu? Dia kena buang. Dia kena buang duit tu. Bu Tapi buang tu jangan buat dalam tosapah, rugilah. Ah kan? ha, buang. Bagi pada saja boleh. Bagi <laughs> saja. bagi kepada tahfiz kah? Bagi kepada masjid kah? Bagi bagi tu niat sedekah. Tak boleh niat sedekah. Kan? Kalau 3 juta, 3 juta bagi. Kan? Lepas tu kalau dia nak keluar zakat, tak boleh keluar zakat duit tu. Kata <laughs> tak boleh keluar zakat. Kalau dia nak zakat, dah sosar pula dia. Dia kena buang, niat buang. Kalau tiga juta, tiga juta. Macam dia buang sapah. Sebab duit haram tu dia macam sapah. Kita buang sapah, semua gitu. Niat buang. Tapi buang tu tempat yang sesuai lah. Kalau janganlah buang dalam tu sapah sungguh. Tu kan? Buang tu sapo ni, rugilah sebab ada orang boleh terima. Budak tafih boleh terima. Fisabilillah orang miskin boleh terima. Kan? Ya, fakir miskin boleh terima. Jadi bagi pada mereka. Bagi pada mereka, mereka boleh terima. Dan dia tidak boleh pahala sikit pun. Sahabat pun tidak boleh pahala. Ha, tu kita kata tak ada kebaikan. Tak ada keberkatan. Ha, tu orang yang terlibat dengan dengan perkara-perkara dosa. Berbeza dengan orang yang Allah tak ada berkati. Duit dia halal. Dia sedekah 10 sen pun. Allah tak ada sebut dalam Quran. Sedekah dia 10 sen contohnya tu. Kan? Ha, kan? 10 sen dia tu. Seperti dia tanam satu biji benih menumbuh, menumbuhkan tujuh tangkai, setiap tangkai itu ada seratus biji benih. Ha, tu hasil dia. Itu mana berkat-berkatnya. Dia belanja isteri dia boleh pahala. Dia belanja anak dia boleh pahala. Tapi kalau perkara yang haram tuan-tuan dia belanja isteri pun dia tidak boleh pahala. Kalau dia niat bagi nafkah tuan-tuan sekalian, dia niat dia niat tu dosa sebab nafkah tu ibadat. dia kena niat tak boleh niat apa-apa. Dia tidak boleh pahala pada perbelanjaan dia sedikit pun tuan-tuan sekalian tu kita kata tak ada keberkatan. Seperti mana orang kafir lah. Orang kafir kan. Dia belanja anak dia. Kau belanja isteri dia. Kau bayar rumah sewa. Kau apa semua. agak ha, kan? Dia sedekah. Kau dia infak. Satu satu pahala pun dia tidak akan dapat. Kenapa? Sebab tidak berkat. Ah ha, ini takwa yang kita nak. Ha, ya? Takwa. Sifat takwa ni lah. Takwa ni. Ha, berkat. Kalau tidak ada takwa. Tidak ada keberkatan. Nah ha, ya. Jadi orang Islam tu dia tidak mengambil kira duit harta semata-mata. Dia mengambil kira berkat. Kalau banyak sekalipun tidak berkat, saya tidak akan terima. Tidak akan terima. Oh kan. Awak kata, awak kata saya nak ambil gambar awak. Ah kan. 2 juta kontrak. Nak buat iklan ni, iklan. Iklan syampu. <laughs> iklan syampu. Ya. Yeah. Jadi bila nak iklan syampu, ni Takkanlah nak pakai tudung mesti kena Ah, oh, siapa apa pakai tudung, mesti kena buka tudung. Ah, kan. Jadi ambil gambar dia dengan rambut dia dengan tak pakai tudungnya tu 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 Ah, kan. Boleh duit tu 2 juta. Kan? Ah, lagu mana cerita duit tu? Ah, kan? Lagu mana cerita duit tu? Ah, kan. ni yang kita orang Islam dah ambil Dia kata kalau lagu ni orang beriman, kalau dia tu beriman, dia bertakwa, Kan? Dia kata 2 juta ke 3 juta, 4 juta ke saya tidak akan. Ini hukum Allah saya kena jaga. Lepas tu duduk tanpa pula gambar dia, tepi highway. Tuan-tuan bayangkan. Dia dapat duit 2 juta, juta tu kontrak lah 2 tahun kita katakan. Ataupun 1 tahun. Tanpa gambar dia tu. Dengan, dengan rambutnya apa semua. Ya, tepi highway. Setiap kali orang lalu tu tuan, tuan. Satu hari tu 2 juta orang lalu. Dua ke tiga tu tu tengok orang oh, ni rambut dia. Ha tu kata pahala free dosa free free. Ya, sebab setiap kali orang tengok dia tangguh dosa. Ya. Dia tangguh dosa. Dia kenapa? Ni punca dia dia tak nampak. Kalau dia nampak dia tidak akan buat. Tidak akan. Biar dia tawarkan 2 juta. Saya lebih baik saya, saya tidak dapat 2 juta ni daripada saya duduk duduk tanggu dosa seperti ini dipergunakan. Memang Puan Allah Taala sebut dalam Quran, ya, mereka ni uh, bertuhankan hawa nafsu. Dia ikut hawa nafsu, dia tidak ikut hukum Allah Subhanahu Wa Taala, dia ikut hawa nafsu. Jadi manusia ni bila dia ikut hawa nafsu, dia tidak akan ikut hukum Allah. Kalau dia ikut hukum Allah, dia akan pinggir ke hawa nafsu dia. Dia akan menahan dirinya hawa nafsu. Ya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahanna nafsahu anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa Adapun orang yang takut kepada Tuhannya dan dia menahan dirinya daripada nafsunya. Tengok, dia menahan dirinya daripada ikut hawa nafsu dia. Natijah dia apa dia? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Sesungguhnya tempat tinggal dia selepas dia mati adalah syurga. Mana mudah je nak masuk syurga? Nak masuk syurga ni jangan ikut nafsu. Masuk syurga. Kan? Okay. Pastu macam mana tidak ikut nafsu ni? manusia tidak akan ikut nafsu bila dia ikut bila dia ikut perintah Allah. Ah, kan? itu makna dia. Kalau dia tidak ikut perintah Allah, dia dikira dia dikira ikut hawa nafsu. Itu makna mengikuti hawa nafsu. Ah, kan? Bila sebab apa? Sebab nak ikut perintah Allah ni hawa nafsu tidak suka. Jadi bila dia ikut perintah Allah, dia kena lawan dengan hawa nafsu dia. Tapi bila dia tidak ikut perintah Allah, mana dia dikira mengikuti hawa nafsu. Contoh beginilah, orang tidak solat. Ah, okay, contoh contoh. Bila satu waktu solat, jadi dia kena solat sebab itu perintah Allah. Kena solat. Bila dia solat, dia dikira menahan dirinya daripada nafsu. Kalau dia tidak solat, kalau dia tidak solat, dia dikira mengikuti hawa nafsu. Bila sampai bulan Ramadan tu kena puasa. Itu perintah Allah. Jadi bila hamba Allah berpuasa dalam bulan Ramadan, dia dikira menahan dirinya daripada nafsu. Sebab dia ikut dia dikira dia dikira mengikuti hawa nafsu dia. Dan lah semua zakat ke, haji ke, kebaikan yang kita buat. Ha. jadi bila sifat ni, sifat takwa ni ada, sifat seperti ni, Allah bagi tahu Ya, maka syurga lah tempat tinggal bagi dia. Ya. Allah Taala suruh Allah gini, Allah Taala suruh tutup aurat. Tu perintah Allah. Ya ayuhan Nabi yukul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihin min jalabibihin wahai orang beriman wahai nabi wahai nabi bagi tahu kepada isteri kamu ah, tengok ayat Quran ni wahai nabi tengok Allah perintah pada nabi jadi ayat ni patut kita kena tulis sapsa tu saya tulis susah-susah iklan situ iklan sini wahai nabi bagi tahu kepada isteri kamu anak-anak perempuan kamu dan seluruh perempuan-perempuan beriman yudni na alaihin nami jalabi bihin mereka perlu melabuhkan pakaian mereka untuk menutup aurat mereka mereka kena tutup aurat itu perintah Allah dalam Quran ni ada tentu sini Allah perintah jadi orang-orang perempuan bila dia tahu ini perintah Allah dia kena tutup aurat dia kalau dia tidak tutup aurat dia dikira mengikuti hawa nafsu bila ikut hawa nafsu dia termasuk dalam ayat yang lain al sebut kamu tidak tengok ke wahai Muhammad mereka yang menjadikan tuhannya nafsu dia. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa kamu tidak tengok ke wahai Muhammad orang yang menjadikan nafsu dia tu tuhan dia. Dia bertuhankan hawa nafsu walaupun dia tidak kata. Kan? Okay. Kita tanya orang yang langgar perintah Allah, kamu bertuhankan hawa nafsu dia kata ada tuhan saya Allah Taala. Betul ke Tuhan awak tu Allah Ta'ala? Kalau Tuhan awak tu Allah Ta'ala, mana awak akan patuh kepada Tuhan awak? Sekarang ni awak ikut nafsu. Awak tidak patuh kepada perintah Tuhan. Awak ikut nafsu. Bila ikut nafsu, awak bertuhankan awak nafsu awak. Sebab tak ada kamu tidak tengok ke wahai Muhammad. Tidakkah kamu dapat perhati manusia yang menjadikan nafsu dia itu sebagai Tuhan dia. Yang dia ikut dalam hidup dia. Dia kenapa? Sebab dia tidak ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. sebab itulah Nabi Yusuf di sini dia mempertahankan sungguh-sungguh hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak akan berzina. Tidak akan. Kalau kita tengok bagaimana dahsyatnya Zulaikha ni memaksa dia untuk berzina. Okay. Sampai koyok baju-baju dia. Koyok baju pun tak berzina dia. Lepas tu kena penjara pun tak berzina juga. Ah, ha, ni, ah, ha, ni ayat kita baca ni. Sebab Yusuf tu nampak bahaya. Saya tidak akan berzina kerana saya nampak berzina ni bahaya. Ha, ya? Jadi kesimpulan kita sudah buat tadi dah. Ha, orang yang yang melakukan dosa ni sebenarnya dia tak nampak bahaya tu. Mungkin dia tahu tapi tak nampak. Tahu dengan nampak lain. Kan? Tahu tentang dosa, tahu. Tapi dia tak nampak. ha, kan? Jadi orang seperti ni Allah Taala cerita dalam dalam ayat yang lain tu tahu sekalian. Eh? Ha, dia ni. Ha, dia, dalam ayat yang lain Allah Taala cerita dia akan nampak juga bila dalam neraka nanti bila masuk neraka jahanam tu Allah Taala tanya alaysa bil haqq tidakkah neraka ni tu dia berkata qalu bala tu ah okay. dulu maknanya Allah Taala sudah bagi tahu dah di, dunia terdahulu kalau kamu buat gini masuk neraka sebab atas dunia kan mana nampak neraka tu kan ya? <laughs> mana nampak neraka ah sebab dalam Quran ni mudahnya Allah bagi tahu amalan yang boleh menyebabkan manusia masuk neraka Amalan yang boleh menyebabkan manusia mana masuk syurga okay. Kalau buat gini neraka Buat gini syurga Ini yang, yang Allah sebut dalam Al-Quran Jadi Perkara tu kita sudah tahu dah Tapi neraka tu tak nampak okay. Contohnya Arak neraka Judi itu, itu amalan neraka kan Perbuatan yang boleh menyebabkan manusia, manusia masuk neraka Arak, judi, berzina apa semua ni Curi ha? Rasuah dalam hadis Mengumpak Ini amalan-amalan ahli neraka Ya okay. Mana apabila manusia buat tu, dia sudah ada kedayakan untuk masuk neraka. Cuma, mana ada neraka? Oh, inilah yang, golongan musyrikin. Mereka tanya Nabi, mana azab? Kamu kata kami itu amalan yang Allah akan azab manusia. Dia kata, mana azab? Kami sudah syirik lama dah pada Allah SWT. Mana mana azab? Askit alina kisafan minal azab. Kalau ada azab, tunuh. Kalau azab, kami nak tengok azab. Ha, ah, okay. Jadi mereka minta. Sebab Nabi kata amal. Macam kita sebut lah. Ha, uh, okay. Arak tu. Bila mereka nak buat pesta arak. Kita kata jangan buat itu amalan. Itu amalan yang menyebabkan azab. Dia kata mana ada azab. Hujah. Hujah orang yang derhaka ni. jadi dia, kata mana ada neraka. Kan? Okay. Kami buat dosa ni puluh tahun dah. Kami tidak solat ni puluh tahun dah. Kami tidak tutup arak puluh tahun dah. Kamu kata kami masuk neraka. Ah ha, kalau dia tanya neraka di dunia ni memang neraka mana ada di dunia ni? Cerita neraka ni bukan cerita di dunia ni tuan, cerita selepas mati. Jadi kalau manusia nak tengok neraka di dunia ni, buat dosa banyak macam mana sekalipun tak masuk neraka dia, tak masuk neraka. Sebab apa? Sebab dia tak mati lagi. Seperti mana orang beriman tuan, dia beramal kuat macam mana sekalipun, dia tidak akan masuk syurga lagi. Sebab syurga ni diperoleh selepas mati. Selagi mana tidak mati, tidak jumpa dengan syurga. Orang yang derhaka pun selagi mana dia tidak mati, dia tidak jumpa dengan neraka. Bila dia mati saja. Bila mati saja tu, dia jumpa neraka jahannam. Sebagaimana orang bertakwa, apabila saja dia tu jumpa dengan syurga. Ha, okay. Tunggu mati. Jadi kalau tanya mana neraka, mana neraka. Nabi SAW tidak tidak boleh tunjuk neraka. Nabi hanya beritahu amalan-amalan yang boleh menyebabkan manusia masuk neraka. Bukan bermakna bila buat dosa tu Wah oh, tengok ni neraka depan mata ni Ada Kamu kena masuk. Oh kalau lagu tu Semua orang tidak buat dosa tu Yang masalah tak nampak neraka Pagi tadi tak solat Masuk neraka Tak masuk neraka Zuhur tak solat lagi Tak masuk neraka Sebab neraka tu selepas mati Betul <laughs> dia kata Saya tak solat tak ada apa-apa pun Memang tak ada apa-apa pun okay. Sebab ni kira-kiranya selepas daripada mati Jadi nak nampak perkara seperti inilah dia panggil sifat orang takwa. Jadi di sini tengok Allah Taala sebut ya. Kadzalika linasrifa husu awal fahsya. Demikianlah kami memalingkan Yusuf itu daripada dosa dan juga kejahatan. Daripada keburukan dan juga uh, su ni maknanya dosa lah, keburukan, kejahatan. Wal fahsya dan juga keburukan yang mengaibkan. Fahsyat ni perbuatan mungkar yang mengaibkan iaitu zina. Tengok cuba kita buat ini demikianlah kami memalingkan mana cara Allah memalingkan manusia daripada dosa ini dengan cara menampakkan mereka kepada kepada dosa bahayanya dosa jadi apabila seseorang tu nampak bahaya dosa ni bahaya dosa ni maknanya itu cara Allah memalingkan dia tu daripada dosa tersebut eh ya kalau kalau tidak ada sifat seperti ini alamat dia tu akan membuat dosa maknanya orang yang membuat dosa tu maknanya dia tak nampak tu kan eh, contohnya contohnya Uh, contohnya saya nak bagi kepada tuan-tuan rasuah. Ha, ah, kan, berapa? Kalau 3 ringgit mungkin tuan-tuan boleh tolak kan? Kalau 3 juta? 3 juta. Ha, ah, macam-macam eh, nanti saya fikirlah nanti saya. nanti <laughs> nanti saya fikir dulu 2 hari, 3 hari kan apa. Ah, ha, tak apa. Dia jadi macam ugah dah. Tapi orang beriman tu dia tidak akan terima. Biar 3 juta pun. Sebab dia nampak kalau saya terima bahaya untuk saya di hari akhirat. Saya tidak akan terlepas di hari akhirat. Minta maaf, tolak baik-baik. Ah, okay. dia tolak lagu tu. Ah itu cara manusia. Ada seorang eh JKK Surau saya tu saya. Dia kerja eh, lemba lembaga lembaga eh, pengarah lembaga hasil dalam negeri. Pensi dah meninggal dunia tu pun. Dia cerita pengalaman dia waktu dia jadi pengarah negeri Sabah dulu. Lemba dia syarikat lembaga hasil ni pernah saman satu syarikat Cina tu sini dalam dalam 3 juta lebih saman lah sama cukai-cukai tak payah cukai <laughs> 3 juta lebih keluar kasut apa semua jadi token ni dia datang jumpa dengan Tuan Haji ni lah Tuan Haji ni uh, dia kata dia minta batalkan dia minta batalkan saman ni uh, ni uh, cukai ni lah yeah. Dia bawa ketika tu tuan tuan sekalian, kereta Mercedes baru keluar. Harga dia dalam 200 ribu lebih. Kunci siap ada, kuci. Kan? Dan briefcase dia kata ada dalam tu dalam 200 ribu lebih. Kan? Maknanya kalau dia batal ni setengah juta dia dapat. Ah. Ha. Dia pun cedik juga Walaupun dia kata hilang Daripada hilang 3 juta Baik dia hilang setengah juta Kan Walaupun <laughs> 500 ribu ha, Maknanya uh, dia selamat dah 3 juta walaupun dia hilang 500 ribu. Ha, nampak tak? Dia kata ini ujian saya paling besar Ustaz. Ujian saya sebab waktu saya jadi lembaga pengarah lembaga asli ini ujian saya paling besar sekali. Tuan-tuan bayangkan kereta sebiji baru Mercedes tuan-tuan. 100 ribu ketika dah duit cash dalam briefcase. Ha. Kalau tuan-tuan di tempat haji tersebut macam mana? <laughs> ha, kan? Kan kereta berni jangan ha, apa dah. Ha, jadi saya tak terima Ustaz tak terima. Dia bagi tahu dia saya tak terima Ustaz. Walaupun dalam hati tu macam-macam juga perasaan. Tapi kerana apa? Ha, ini ni ni kata sifat takwa ni. Sifat takwa inilah tuan yang menyelamatkan manusia daripada melibat, terlibat dengan dosa. Dan di sini pun Allah Taala sebut cara Allah memanikan manusia daripada dosa inilah sifat dia. Kalau tidak ada sifat ni bahaya untuk manusia. Jadi kita minta kepada Allah supaya Allah campurkan dalam hati kita ni sifat ni. Dia punya sifat takwa. Mana kita nampak? Ha, nampak perkara yang kita kena buat nampak perkara yang kita tak boleh buat. Uh, innahu min ibadina al dan adalah Yusuf itu daripada hamba kami yang suci, yang bersih, yang mukhlis. Mukhlas ini mana yang di yang disucikan, yang dibersihkan. Yang tidak bercampur dengan dosa. Ah, ha, gitu mukhlas ini. Mana tidak bercampur. Mukhlas ini mana tidak bercampur. Ikhlas, ikhlas ni mana tidak bercampur. Ha uh, ni surah ikhlas tu kan. Mana dalam hati kita tu dia tidak bercampur. Allah dengan makhluk tidak. Allah Taala sahaja campur. Kalau bercampur dia tidak jadi ikhlas dah. Dia tidak jadi pia. Ikhlas ni mana pia? Kan sebab tu dalam bahasa Arab kan madu yang asli tu kita sebut al-aslul khalis. Al-aslul khalis. Mana madu yang pia? Madu yang tidak bercampur. Kalau madu tu kita campur sedikit dengan manisan, dia tidak akan jadi khalis. Dia tidak akan jadi pia. Ah, maknanya hamba yang mukhlas sini, hamba yang tidak bercampur diri dia ini dengan dosa-dosa tu. Haa. Kalau dia bercampur pun, dia cepat-cepat bertaubat. Manakala kalau dia buat, terbuat dosa juga, dia akan cepat bertabak. Dia akan membersihkan dirinya daripada dosa tersebut. Sebab dia nak pastikan diri dia itu tidak tidak ada dosa. Itu demokrasi. Mudah-mudahan kita termasuk dalam gulungan ni Dan mudah-mudahan kita baca surah surah Yusuf ni kita nak supaya Allah Ta'ala berikan sifat Yusuf tu kepada kita. Mudah-mudahan insyaAllah. Kita akan sambung lagi dalam kuliah akan datang ini. Ayat yang keseluruhnya kita berhenti pada ayat yang ke-24 dan kita sambut seterusnya dalam kuliah akan datang insyaallah. Sekadar ini saja untuk tengah hari ini untuk pada hari ini sehingga kita berjumpa lagi sama-sama kita doa teruskan sekarang covid semakin mengganah pula kita hampir-hampir dah dapat menewaskan ya nampaknya kita kita pula akan tertewah. apa pasal <laughs> doa lah pada Allah taala supaya Allah taala selamatkan kita insyaallah sekian saja wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh